Cubaan pertama. Cubaan kedua. Cubaan ketiga. Okay guys, makan dulu. Sambil tu jangan lupa subscribe, like my video. Okay, hai kawan-kawan, jom kita sambung sketch kembali. Alright, buka apps Procreate. Mira menggunakan canvas berukuran 2048 pixel kali 2048 pixel. Kemudian, Mira menggunakan sampel kroki yang telah Mira lukis sebagai guideline untuk lukis desain dress yang dikendaki. Kroki ni awak boleh dapat di Google ataupun Pinterest. Just search kroki dan akan dapat banyak contoh kroki yang ada. Untuk dress kali ini diinspirasikan daripada bunga telang aka bunga nasi kerabu atau Glittery Tornado. Mira menggunakan dry brush untuk membuat lakaran yang terlintas dalam fikiran. Di sini, proses untuk melakar bentuk pakaian yang diingini atau diinspirasikan dari subjek matter iaitu bunga telang. Seperti yang awak lihat pada intro video ini, untuk mendapatkan hasil rekaan yang diingini bukanlah mudah, tapi memerlukan anda untuk melalui beberapa kali proses percubaan, yang mana proses ini boleh membuatkan anda rasa nak give up ataupun tangguh kerja. Penting tahu kawan-kawan untuk kita sedar bahawa ini hanyalah proses. Bukan bermakna kita tak berbakat ataupun tiada idea. Okay guys, jom kita sembang mengenai self-doubt dalam arts ataupun kita gelarkan sebagai sifat ragu dalam seni. Sejujurnya, sebagai seorang pelukis ilustrasi fashion, Mira tak lari dari melalui fasa ini. Kadang-kadang mesti akan rasa down sangat. Kadang-kadang rasa tak tahu mana hala tuju dalam arts. Rasa tak cukup pandai, tak cukup deserve dalam industri ini. Yes, itu adalah self-doubt. Terutamanya perasaan ini akan muncul bila drawing yang Mira post kat media sosial kurang dapat engagement, kurang dapat view, kurang dapat likes. Sedih tau. I mean like, do I'm not doing well? Or arts aku dah outdated ke? Perasaan macam tu korang pernah rasa tak? Mesti pernah kan? Okay, perkara ni tak sihat tau korang, sebab kita bergantung pada likes ataupun view followers untuk menentukan kehebatan hasil karya kita. Tak patut macam tu. Tahu tak korang, musuh yang paling ketat dalam kreativiti adalah sifat ragu dalam diri sendiri. It's killing your arts. Tapi kadang-kadang sifat ni boleh jadi pencetus kesedaran dalam diri. I mean like, supaya kita tak terlalu selesa dalam berkarya. Yelah, untuk dapatkan hasil karya yang bagus, seseorang artis tu perlulah berfikir di luar kotak ataupun cuba perkara yang baru. Jadi, Mira nak share antara perkara yang Mira lakukan untuk atasi perasaan
Ragu ni adalah dengan terus melukis. Lukis, lukis dan lukis. Lukislah any idea yang muncul dalam fikiran. Lepas tu nanti kita boleh reflect balik kat mana silap dan salah yang perlu kita perbetulkan. Penting juga untuk kita sentiasa berfikiran positif. Reflect diri, fikir yang baik-baik. Sebab kalau kita berada dalam situasi berfikiran negatif, semua perkara, semua yang kita lukis mesti tak cantik. Macamlah yang mula-mula Mira lakukan. Lukis tu tak jadi, lukis ni tak jadi, lukis tu tak jadi, lukis tu tak jadi. Repeat perkara yang sama. So turns out kita akan buang masa kat situ. Jadi bila berada dalam keadaan negatif, Mira cadangkan untuk minum air putih dan rest kejap. Sambil kita beristirahat tu, fikirkan mengenai apa yang special pasal subjek matter dan bermain dalam fikiran tentang perkara-perkara yang best, perkara-perkara yang seronok, nilai-nilai yang seronok, yang cantik, yang unik ada pada subjek matter tersebut. Macam contohnya, Mira punya subjek matter adalah bunga telang. Antara keistimewaan bunga telang ni adalah warna dan bentuk bunga tersebut. Jadi dalam masa yang beristirahat tu, fikirkan bagaimana untuk hasilkan fesyen daripada bunga telang. Mungkin dari tekstur kainnya ataupun bentuknya. Masa itulah untuk manfaatkan sebaiknya fikiran kita. Jangan fikir benda-benda yang negatif, benda-benda yang macam tak boleh buat lah, sebab susah, sebab tak cantik subjek matter ni, tak seronok. Jangan fikir macam tu, okey? Jadi teruskan berkarya, bukan untuk lawan artis lain, tapi untuk kita jadi lebih baik dari hari semalam. Kita tak boleh ukur nilai karya kita mengikut standard orang lain. Kalau kita terus berfikiran kita tak cukup bagus untuk capai standard tu, sampai ke akhirnya kita takkan dapat pernah capai standard tersebut. Jadi apa kata kita tentukan sendiri nilai karya kita, 1 juta, 2 juta, ataupun bolehlah awak yang tentukan. Kita kena faham setiap orang mempunyai hasil karya yang berbeza. Jadi hormati hasil karya orang lain dan hargailah karya awak sebaiknya. Bagi Mira, penting untuk sentiasa bagi peluang pada diri sendiri untuk mencuba perkara yang baru. I mean like, seni kan banyak styles dan medium, daripada traditional art ke digital art. Juga jangan takut untuk kongsi hasil karya anda. Sebab kalau kita tak kongsi, siapa yang nak tengok melainkan diri kita sendiri? Habis tu nak perap je karya tu kat dalam buku ataupun dalam bilik.
tunjuklah sikit skill korang dekat media sosial ataupun at least kepada orang yang terdekat. Ingat, kita tak boleh paksa orang untuk suka hasil karya kita. Tapi kita boleh motivate diri kita untuk terus hasilkan karya yang terbaik. At least lebih baik pada hasil karya yang semalam dan sebelumnya. Ingat, untuk dapatkan karya yang terbaik, kita kena terus practice and practice. Korang, cantik tak bunga telang ni? Bunga telang ni Mak Mira tanam kat tepi rumah tau. Cantik sangat. Mira baru perasan yang warna bunga telang ni kebiru-biruan. Bukannya purple macam dalam gambar yang mula-mula tu. Okey, tak apa, jom tukar pada warna asal. Tara, siap dah rekaan fesyen bunga telang mak saya. Alright kan kawan, jangan give up tau. Teruskan berkarya dan jangan lupa subscribe dan share kalau